Okey, syoknya rotary ni kita hanya bayar road tax RM70 saja. Road tax tak termasuk insurans lah. Saya cakap road tax saja. Okey, kalau road tax kita bayar hanya RM70. Sebab dia punya CC 1.3. CC dia 1.3 tapi dia punya power tak macam 1.3. Dia punya power dia more powerful lah daripada 1.3 tu. Okey, saya Muhammad Nabil, berasal daripada Melaka juga, Alor Gajah. So, ini hari kita nak cerita pasal kereta ni lah sikit kan. Pasal enjin rotary, body daripada rotary. Saya punya Facebook pun nama Nabil Nadibil. #Gaya Korea atau apa ni? Rotary Gangster. So, ini hari kita nak cerita pasal kereta ni berkenaan dengan enjin, barang-barang kereta ni, daripada spek apa yang kita pakai, barang-barang apa yang kita pakai lah. Daripada dulu start main semua, ni enjin yang buat yang sekarang ni enjin yang kelima lah. Enjin yang kelima. Sebab sebelum ni banyak kita R&D kan. R&D kita main enjin ni, R&D kita macam-macam potting kita ada. Sekarang ni yang terbaru ni okey-okey sikit lah mungkin. Saya pilih body ni sebab saya minat rotary. Saya memang minat enjin rotary. Body RS6 ni memang orang cakap apa, evergreen lah. So dia keluaran pun yang first model pun daripada 2003 sampai 2023. Dia punya body masih lagi sporty lah. Memang tak nampak ditelan zaman kan. So saya pilih body ni lah untuk main. Lagi satu pun sebab enjin rotary. Okey, konsep kereta ni saya main konsep Wellside, Fortune, Japan punya. Inilah ya, rupa Wellside lah. Rupa Wellside. Cuma hanya saya tak dapat hood depan, bonet depan. Saya pakai Varis lah. Bonet depan saja Varis. Lain semua konsep memang Wellside. Okey, kalau untuk RS6 ni banyak konsep. Contohnya macam Aria Mamiya, R-Magic, Wellside. Banyaklah, ada berpuluh-puluh jugalah. Ada belas-belas puluh macam tu. Untuk konsep kereta ni macam C-West, semua ada lah model. Tapi saya minat Wellside ni sebab dekat Jepun Wellside ni nombor 1. Dia sebab dia memang champion Tokyo Auto Saloon kat sana. Wellside tu saya pilih untuk konsep Wellside lah. Wellside dia punya bentuk memang macam ni. So ni bonet TF daripada apa ni, Varis lah. Ni konsep daripada Varis. Sebab saya pun tak dapat lah. Sebab susah nak dapat apa ni, bonet Wellside depan. Memang rare lah bonet Wellside tu. Belum ada rezeki lagi nak dapat. So saya pakai lagi yang masih Varis. Cuma bumper, eyelid ni semua tu yang daripada konsep Wellside. Okey, kalau Wellside bonet depan dia ni, bonet Varis ni lagi cantik sebenarnya daripada Wellside tu. Cuma Wellside tu kita nak completekan dia untuk satu spek kan. Itu yang saya tak dapat lagi. Sebab Wellside hanya simple je. Dia macam ada tanduk je kan. Itu saja. Tapi disebabkan kita nak main spek dia, itu yang kita cari sampai sekarang. Konsep yang daripada tepi ni, Avant ni saya pakai Chaspid, daripada Chaspid carbon, Chaspid. So rim saya pakai CE28. Adjustable saya high low soft hard daripada Odula.
Japan. Saya pakai Mazda Speed, Ganado Mazda Speed. Siap dengan dia punya cermin biru, anti glare, mana anti silau. Ni Mazda Speed lah. Mazda Speed punya Ganado. So yang ni Auto X Japan. Tu je lah kot, daripada tepi. Dia tengok pada minat juga bang. Sebab kita memang nak kaki tekan punya. So itulah yang ikut macam apa orang cakap, saya buat sama je. Dia punya lebar kan, dia punya spek JJ dia sama je lebar. Kalau daripada belakang ni saya pakai apa ni, spoiler Velside juga. Ni spoiler ni memang rare lah. Susah nak dapat juga daripada ni kan. Ni spoiler carbon CF juga daripada Jepun. Ni bonnet carbon. Ni lampu belakang lah daripada RE Yamaha, lampu carbon RE Yamaha. Ini pun susah jumpa juga RE Yamaha. Sebab dia CF dia ada dua model. Ada satu FRP biasa, fiber biasa. Lepas tu dia ada satu CF. Kita pilih untuk CF lah sebab kita main untuk CF kan, konsep CF. Kita pilih CF lah. Kalau anda kata lampu RE Yamaha ni tak sama. Memang tak sama dengan yang asal dia. Memang tak sama. Dia bentuk dia more tu macam Ferrari, ala-ala Ferrari sikit. Kalau orang tengok. So ni keluaran RE Yamaha. So bumper belakang pun memang Velside semua. Velside. Kita pakai frame plate ni daripada ni lah, rotary engine punya ni kan. Ni plate ni pun kita susah agak nak dapat. Itu yang kita pakai kan. Nampak macam meriah sikit. Okey, kalau untuk body konsep RS6 ni, dia ada pintu macam ni lah. Pintu dia beza sikit lah. Dia buka macam pintu almari. Macam pintu almari sikit. Belakang, orang boleh duduk belakang ni. Cuma untuk orang dewasa, saya rasa tak selesa sangat lah untuk orang dewasa duduk belakang ni. Sebab dia ada macam sempit sikit. Untuk budak-budak, okey lah untuk kat belakang ni. Kalau kat dalam ni saya pakai Rockish daripada Casco kod Japan. Yang ni saya pakai untuk safety jugalah. Kita pun gila-gila bawa kereta kan. So takut sekarang kita tak nak cakap kan. Risau juga. So kita pakai lah untuk yang untuk safety kita juga. Kita pakai Recaro belah sini saja, belah untuk pemandu. Yang belah sana saya masih kekalkan standard supaya orang selesa lah kalau kita nak tumpang ke nak naik dengan kita. So orang selesa duduk dengan sana. So saya kat sini saya pakai Recaro full bucket. Lepas tu steering saya pakai Sparco tu spoke deep dish. Lepas tu saya pakai untuk cover meter RE Yamaha carbon dengan cover meter Knight Sport keluaran Knight Sport dengan RE Yamaha. Ada tombol HKS. So yang paling rare sekali kunci pun kita daripada rotary keluaran untuk memang untuk RS6 rotary punya. Ini memang kunci yang limited edition punya, keluaran rotary punya untuk RS6. Itulah, cuma ada baby seat sekali. Sebab ada anak kan. Anak kecil. Untuk enjin pula saya bolt on kat turbo. So saya custom dia punya turbo kit ni daripada Legend Rotary juga, daripada JB. Vasmas Rotary. So dia custom saya punya piping turbo saya semua dia custom. Enjin pula saya hantar daripada untuk dekat bengkel kereta Batrisha. Tapi Batrisha tu orang tak berapa kenal sangat. Tapi dia punya pomen dia orang kenal lah. Kalau orang panggil Tok Man atau Man Keling. Memang otai sangat lah. Dah 60 lebih umurnya kot. So memang otai sangat. Dekat JB saya buat. Saya punya enjin ni saya nama porting saya straight port. Sebelum ni saya macam-macam porting saya dah buat. Bridge port, side port. So kali ni saya buat straight port. Tuner enjin saya Along
Along ataupun Type, Abang Type daripada RMD Garage, RMD Boss. RMD tu relatif Mat Daud, singkatan RMD. Dia yang tune kereta saya. So sekarang ni kereta saya hanya boost 0.8 bar, tak sampai 1 bar. Dengan saya pakai RON 95 saja. Dengan 95 saja, saya tak pakai 97. Saya 95 dengan boost 0.8. Saya punya horsepower sekarang ni 330 horsepower. Banyaklah barang-barang yang kita dah tukar kan. Barang-barang dalam dia semua kita dah buat. Macam-macam lah. Sebab kita pun, tebur pun saya pakai AR70 bagi besar sikit, supaya kita untuk sedap lah untuk maintain rotary ni. Saya pilih untuk body ni sebab enjin ni. Sebab enjin ni kan, sebab enjin ni pun kena racun jugalah daripada untuk main rotary ni kan. Kena racun daripada kawan-kawan kan. Kawan. So kawan pun selalu tunjuk-tunjuk video-video rotary daripada luar kan. Rotary yang paling banyak-banyak dalam dunia ni, rotary paling power daripada Australia lah. Australia memang nombor 1 untuk rotary ni lah. Memang daripada sana. So banyak barang-barang kita pun ada, antara barang daripada Australia kita masuk kan. Barang daripada Australia, barang-barang dalaman ataupun external dengan internal pun daripada Australia. Inilah yang kita dapat dah. Rotary ni memang power lah sebab dia tarik belakang kan. So tarik belakang, so dia punya kereta memang best lah untuk kita layan rotary ni. Cuma kena tahan sikit lah sebab rotary ni biasanya kita dengar enjin yang rapuh kan, enjin senang pecah, koyak ke apa. Memang kebanyakan macam tu sebabnya kita salah masuk minyak enjin, kita salah jaga cara penjagaan dia. Kalau anda kata kita jaga dia dengan betul, dengan baik, dengan apa, ikut yang apa yang pengalaman-pengalaman orang dulu pakai, apa yang dia orang pakai semua, confirm dia lah paling nakal gila lah. Last kali saya nak buat kat kereta ni, sikit je lagi, saya nak cari bonet lah. Nombor 1 bonet wheel side. Saya nak completekan untuk konsep wheel side. Saya cari untuk yang ni. So tengoklah kalau anda kata rasanya kalau dah kita rasa nak upgrade untuk enjin lagi, kita akan upgrade. Tapi kita slow-slow kita, sebab dalam Malaysia banyak yang pakai body ni tapi masuk enjin RS7 FD sebab nak ketahanan. Tapi saya masih kekalkan dengan enjin RS6 dengan Renesis 6 Sport Renesis 6 Sport. Saya masih kekalkan dengan dia ni sebab orang ramai tak percaya yang Renesis ni memang kata enjin yang tak boleh tahan, rapuh kan, senang pecah. Tapi kita cuba buktikan enjin ni macam mana dia punya power, dia punya ketahanan. So kita try lah dengan enjin yang ni. So kalau anda kata ada rezeki ke apa ke, saya nak tambah horsepower ke, nak buat lagi ke, InsyaAllah akan datang tu, nanti kita tengok macam mana. Alright, okay. Terima kasih banyak bang. Okay, baik. Rotary ni dia punya enjin hanya daripada sini sampai sini saja enjin dia. Enjin rotary. Dia tak ada besar pun, enjin dia tak besar. So enjin dia besar dia hanya besar gearbox Myvi saja. Betul. Dia punya besar enjin dia macam besar gearbox Myvi. Dia tak besar. Dia tak macam 1J, 2J, enjin SR20 ke apa. Dia tak perlu besar macam tu. Tapi dia besar, hanya besar dia gearbox Myvi saja. Tapi power dia enjin rotary ni saya beli kit daripada Australia. Dia menggunakan tuti tau. Biasanya orang tuti dia campur pada tank minyak. Tapi saya beli kit daripada Australia. So dia dah bypass dekat oil metering pump dia. So saya punya kotak tuti saya dekat sini lah. So saya tuang tuti dekat sini saja untuk dia masuk ke dalam enjin. So ramai orang pelik. Dia cakap, kereta pakai tuti. Ya, ni kereta rotary daripada model dulu-dulu, kereta daripada yang berkonsepkan rotary, kebanyakan semua memang pakai tuti. Tuti lah. Lebih more tu jangka masa hayat enjin dia lebih panjang sikit dah. Ya. So orang belakang tak ada bawa minyak tuti lah. So itu yang dia okey. Kalau kita pakai tuti wangi macam mana pun dia tak akan keluar wangi. Sama juga. Tapi dia cuma berasap je lah. Dia macam two stroke. So enjin ni sistem dia macam two stroke. Macam mana kita main RZ 125 ke apa ke, inilah konsep enjin dia. Sebab enjin dia tak pakai piston kan. Dia pakai roto Wankel. So itulah
kita nak lifetime dia lebih panjang sikit, kita pakai tuti lah. Inilah dia punya ni. Saya pakai untuk dia. Kalau nak buat macam ni, berapa ribu habis? Kalau Biarlah nak- rahsia ke apa? Biar rahsia. Kalau nak cerita pasal kos ni, rotary memang banyak lah. Banyak. Memang terlalu modal tu ni lah, sebab yang betul-betul minat, betul-betul rasa macam minat lah dengan rotary ni, dia sanggup lah keluarkan apa yang ni. Sebab kadang-kadang apa yang dia keluarkan, dia dapat lah apa yang dia nak. Berapa banyak yang dia keluarkan, itu yang dia dapat. So memang rotary ni daripada dululah memang orang takut nak main, sebab daripada segi dia punya costing lah, lebih mahal daripada piston. Sebab tu lah, sebab lagipun tak ramai yang boleh buat untuk enjin-enjin macam ni. Dalam Malaysia pun yang kita boleh apa ni, percaya dengan bengkel kan, tak banyak dalam Malaysia ni.